ada orang yang kritik pula lawatan saya ke Rumah Putih, termasuk bekas Perdana Menteri. Saya nak beritahu, waktu dia jadi Perdana Menteri, dia nak jumpa Presiden Bush. Dr. Mahathir membayar lobis berjuta-juta ringgit. Saya tahu. Dr. Zahid pun tahu. Saya nak beritahu pelobis itu yang jadi perantaranya namanya siapa? Namanya Ken Schiffer. Siapa yang Dr. Mahathir gunakan? Arwah Tan Sri Megat Unit sebagai perancang utamanya. Tahu tuan-tuan macam mana dibayar? Melalui kontrak TNB, yang ini batu arang kontrak. Berjuta-juta dibayar. Kenapa nak sangat jumpa Presiden Bush? Tapi Dr. Mahathir tak dapat sambutan macam saya dapat dengan Presiden Bush. Masalah mas pun punca daripada Dr. Mahathir yang terpaksa kita pulihkan. Siapa swastakan mas? Bahasa kerajaan beli balik 3 kali harga pasaran. Siapa punya keputusan? Siapa punya angkara? Sekarang ini kita selamatkan mas. Yang ini tak salah tipu rakyat. Inna fisna. Banyak sangat penipuan. KWSP pun nak tipu lagi. Saya dapat rekod Dr. Mahathir sebut pada 26 April 2005. Kenyataan dia kata, KWSP patut melabur lebih luar negara supaya penyimpan deposit dapat dividen lebih. Ini kenyataan Dr. Mahathir tahun 2005. Tuan-tuan, kita melabur di luar negara. Keuntungan tu kita bawa balik. KWSP tahun ini, keuntungan pelaburan daripada luar negara 11.10. Lebih tinggi daripada dividen. Lebih tinggi daripada pulangan dalam negara. KWSP ada 760 bilion dananya, tuan-tuan. Takkan semua nak melabur di KLSE. Kalau dia melabur KLSE, tak ada orang lain boleh beli saham. Takkan semua nak letak di Malaysia. Kita labur luar negara. Khazanah untung, tuan-tuan. Alibaba, syarikat China, dia senaraikan di mana? Di Amerika Syarikat. Kita beli saham Alibaba, kita untung $1 billion, tuan-tuan. Khazanah. $1 billion, 400 juta kita gunakan untuk beli high-tech companies. Jadi itulah tuan-tuan, cukuplah pembangkang ni tak ada modal lagi sebenarnya. Dia tipu, dia kelirukan rakyat supaya rakyat benci pada kerajaan. Itu dia nak buat itu. Jadi dia buat U-turn ni bukan biasa. U-turn, U-turn, U-turn. Lebih banyak lagi U-turn. Tapi tak apa, kita ada rekod. Apa dia cakap dulu, kita ada rekodnya. Rakyat akan menilai nanti. InsyaAllah saya yakin rakyat akan lebih percaya pada Barisan Nasional.